Assalamualaikum. Okay, hari ini Cikgu Hani ingin berkongsi bagaimana menggunakan snipping tool bagi memudahkan tugasan kita untuk membuat soalan dalam Google Form menggunakan gambar. Okay, baik. Okay, baiklah, kita ada buku teks. Contohnya buku teks saya ataupun apa-apa saja format PDF, anda kena gunakan snipping tool contohnya. Okay, snipping tool ni boleh digunakan dalam, contoh kita ada buku teks kat sini. Alright, so kita klik pada snipping tool. Okay, so kita klik pada new. Okay, katalah saya nak sistem peredaran darah ni. So, kita highlight sini. So, dah ada ni kan? So, kita klik save. Okay, save dekat picture contohnya. Sistem peredaran darah. Okay, save. Alright, so, katalah kita nak buat yang baru. So, kita klik new. New, kita pilih yang mana. Okay? Okay, katalah sistem respirasi dari sini. So, kita klik sini. Macam tu. So katalah kita nak tambah kat sini nak label A dengan B eh. So kita ambil pen ni kat sini. So pilih lah warna apa kita nak. Katalah warna biru. So saya klik sini, saya tulis A sini B. Macam tu. So barulah kita save. Okay, save. Okay, sistem respirasi 2 contohnya. Okay, so sekarang kita tengok macam mana nak gunakan dalam Google Form. Right, katalah sini kita soalan yang kedua kan. Okay, soalan kedua. So, kita masukkan. Jadi, klik gambar ni. Kanan ni gambar. Okay, katalah tadi kan. So, cikgu boleh drag and drop eh. Okay, cikgu drag and drop je. Contohnya, saya ambil gambar. Okay, apa jadi ya? Tak nak. Okay, sistem integumen ke? Okay, tak nak. Katalah saya ambil gambar. Nah, jadi raja saya. Okay, katalah sistem organisasi sel ni eh. Drag masuk sini. Okay. Alright, kita tunggu. Okay, dah ada kan. So, dekat situ urutan organisasi sel. Katalah contohnya soalan kedua. Berikut adalah urutan organisasi sel. Okey, berikut ada urutan organisasi sel. Okey. Yang manakah contoh sistem. Okay, contohlah eh. So sini tulis sistem respirasi. Okay, katalah cikgu nak letak A sistem respirasi, B apa ni semua eh. Katalah sini klik A, sini mesti duduk besar kan, besar. Tapi sistem sel katakan. Masukkanlah jawapan yang sesuai. Okay, okay, sistem tisu katakan. Right, ini D, sistem otot katakan. Okay, so cikgu tadi ni dah make a quiz kan. So cikgu klik pada answer key. Okay, maka dia katalah 5. So, cikgu,
Oops, ni kalau cikgu nak masukkan kalau incorrect answer apa cikgu cakap, okay cuba lagi, dia kan correct answer, okay tahniah macam tu, anda berjaya. So klik save kat situ, contohlah. Okay, so kat sini tadi saya nak masukkan jawapannya kan, inspirasi. Okay, so kita dah siap. Alright, ni tadi contoh yang dekat atas lah. Contoh lain, kita kena masukkan contoh organ A. Nyatakan organ A dan B dan belajar di bawah. So, kita masukkan ni. Okay. Tu je. Okay, diharap perkongsian ini dapat membantu rakan-rakan di besarnya bagaimana nak menggunakan snipping tool untuk simpan gambar untuk masukkan dalam Google Form. Okay. Terima kasih.